Wah, mau kita keran ni ada? Ah, mereka tinggal pe punca ke bawah tu. Mereka hadu kita rana mereka maintain kerana tu ni. Orang beli me pora pora dan me me mereka tiada carry lagi. Pada mix kalla gan nak kira beli. Oh, itu kanan puluan na satu kerana puluan mana pani? Oh. Apa dia? Ini orang pun tu sahut kerana kita ini golap itu anih petak, pun tu pala dah ada ni. Entar mak godak meeting mede val organik ni. Apa ini niti deng pun tu pala dah ada ni pulang meeting hadir di ni. Eh ini apa hituan ini meeting kak kada gan ni. Beli sabda ke mana? Kau dah nak ni dah? Pada gila baru. Saya kebila. Mangga order kerap mohon ayam lagi ni. Walau apa mohon ada order kerap kira. Mereka muka tak kira mana hitaga ni nabe. Muka tu mang online orders gurak kerana. Ukur dana di Amazon, eBay. Ini kerana mangga orang use kerana ni. Walau apa muka tu mereka kira. Mang hitan ni mana gurak orang kerana pendo ni size sekat tek orang berat ti no. Baru apa open kala? Dengan tinggal api dua golan, ada quality videos denda puluang. Api di profesional sana me, aik hinda api step by step istirahat yang na ini. Balam itu, okolan te kau mana making istirahat yang video kerana kira, evagi vlog itu tarangin na. Oh, mereka mama kat the Hohem website tu ke mana mai? Muka tu mereka isteady multi. Muka tu api tu sama idea kat ni, muka ni dek keran noni kira. I mean, kamera kat dek GoPro kat dek phone ni kat dek kira. Eh, mana idea kat ni? Kini tu sama mereka tu orang kat the mereka option ni tu korang api tu tu nama dia. Wah, kamera yang kan orang kamera working, wah phone yang kan orang phone making, wah GoPro yang kan orang GoPro making, wah orang option tu nama available mereka kat tu. Mangi tinggal nak reviews balala, YouTube videos balala, magi knowledge jadi katanya mami mereka select kare. Mereka samaan neng, api wagi beginners lade, api ukuran api channel kita malu. Ek hindah mami, patangan YouTube channel le patangan nak hati re. Mangi tinggal mami korang mandai kira, muka dah ego langge, tiada device jadi kah, mereka orang jadi korang use kerana mami mereka tiada option ukuran dekik utte mami mereka inception mode dekat sini nama, panning 600 centrigrade rotation ni katih no, manifold quick release weight ni katih no, make gram harusnya sama maximum weight ya kini, ekianya atatata honda apa ni movement ganda puluang, loko barak netu, motion time lapse ni no, Sony kamera control sama make thin ni, makanya make Sony company tek mukhari combination ni thin no, make serat gahar thin no Sony kamera control gila. Maksudnya ni Sony kamera tte kan mereka hantar work kerana, ini bagi mukolan tte, mereka langit page orang tegi anda puluang metal tte nak QR code vali, me YouTube bagi, me Instagram bagi, me FB bagi, me mereka langit website tte, mukolan tte mereka langit app kat tte, no, ikut amtu features wajah tte, no, mama puluang nut ikut video mukolan nak kerana, hema samai mama isteady multi kat tte. Dah memang kes segera. Mungkin bagi backpack segera, malu jadi macam mana? Wah. Manual lagi? Alang kis segera. Mere charging cable. Mere ke charging wes dekat tu nanti no. मैं इतने केबल लेगा मैं ट्राइपॉड लेगा
Okay guys, අපි ඉතින් එහෙම තමයි අපේ gimbal එක open කරේ. ඉතින් ලොකු දෙයක් කියන්න නෑ. කියන්න තියෙන්නේ අපේ channel එක subscribe කරලා නැත්නම් තාම ඔන්න හොඳම අවස්ථාවක් තියෙනවා ඔයගොල්ලන් පල්ලයට ගිහිල්ලා subscribe button එක ගබලා bell icon එක click කරලා අපේ video එකේ ඉන්න. Stay tuned. දැන් අපි ගාව gimbal එකක් තියෙනවා. More quality video coming soon.